Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, alhamdulillah kita bertemu lagi di dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini. Pada satu hari, seorang sahabat yang bernama Abu Qirsafah radhiyallahu anhu telah menemani ibunya dan juga makciknya untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuan mereka ialah untuk si ibu dan makcik Abu Qirsafah ini menyahirkan bai'ah dan janji taat setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Selepas pertemuan itu, di dalam perjalanan mereka pulang ke rumah masing-masing, ibu kepada Abu Qirsafah dan juga makciknya telah berkata, "Anakku, kami sebenarnya tak pernah bertemu dengan mana-mana lelaki seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah ada lelaki yang wajahnya lebih elok daripada wajah Nabi. Tidak pernah ada lelaki yang pakaiannya lebih bersih daripada pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah kami jumpa orang lelaki yang tutur bicaranya lebih lembut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Baginda bila berkata tadi, seolah-olah ada cahaya yang keluar daripada mulut baginda yang mulia itu. Nah, saudara, jika kita perhatikan cerita yang baru kita dengar bersama ini, dapat kita rumuskan betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan setakat seorang yang memiliki akhlak dan budi pekerti yang mulia, tetapi zahir keterampilan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga sangat-sangat mengagumkan. Pakaian Nabi dikatakan pakaian yang tidak pernah ada orang lain yang lebih bersih daripada itu. Subhanallah. Mari sama-sama kita berusaha supaya hasil daripada latihan Ramadan ini menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang menitik beratkan keterampilan yang penuh dengan keindahan, yang memberikan perhatian kepada unsur kebersihan di dalam kehidupan. Sebab itu kita lihat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diriwayatkan sebagai seorang yang ke mana sahaja baginda pergi tetap rapi, pakaian baginda tetap bersih. Padahal warna pakaian yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pakaian yang berwarna putih, dan kita sama-sama tahu pakaian yang berwarna putih itu senang kotor. Tetapi tidak pernah diceritakan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengenakan pakaian putih yang kotor. Ini juga dapat kita perhatikan pada riwayat yang menjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke mana sahaja rambut baginda terurus rapi, senantiasa berminyak, senantiasa bersikat, ke mana sahaja dapat dicium keharuman tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penutup pertemuan kita pada hari ini, ingin saya datangkan kata-kata yang telah diberikan oleh Sayyidina Anas bin Malik yang telah berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas pernah mengatakan, "Tidak pernah aku menyentuh mana-mana tenunan, mana-mana sutera yang lebih lembut daripada kulit tapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku hidu haruman yang lebih wangi daripada haruman tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan Allah memberikan kita kekuatan, kesedaran, kemahuan dan juga kesungguhan untuk mencontohi akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuklah di dalam mempertingkatkan kebersihan diri kita, keterampilan dan juga keindahan peribadi kita. Sehingga kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.